Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah hari ini kita akan belajar tajuk Al-Fi'lul Mudhari' ataupun dalam bahasa Inggeris juga dikenali sebagai Present Tense. Okey, manakala dalam bahasa Melayu pula disebut sebagai perbuatan sedang berlaku. Maknanya perbuatan tu sedang kita lakukan, sedang dibuat, tengah buat. Okey. Yang pertama, mafhum. Okey, maksudnya pengertian. Okey, kita tengok apa dia pengertian fi'il mudhari'. Fi'lun dalla ala husuli syai'in fil hali awil mustaqbal. Okey, maksudnya perbuatan yang menunjukkan sesuatu kejadian yang sedang berlaku atau akan datang. Okey, maknanya fi'il mudhari' ini ialah perbuatan ataupun kata kerja. Okey, yang mana ianya menunjukkan kepada sesuatu kejadian. Okey, dan kejadian itu sedang berlaku, tengah berlaku, ataupun boleh juga kita katakan kejadian itu akan datang. Okey, yang kedua huruful mudhari'ah. Okey, maksudnya huruf-huruf mudhari'. Okey, ini adalah huruf-huruf tambahan yang terdapat dalam fi'il mudhari'. Okey, ada 4. Okey, yang pertama huruf hamzah. Okey, yang kedua nun, yang ketiga ta, dan yang keempat ya. Okey, tips untuk kamu mudah ingat keempat-empat huruf ini adalah saya gabungkan supaya dia menjadi anti. Okey, jadi huruf tambahannya ada 4, hamzah, nun, ta, dan ya. Okey, diingatkan keempat-empat huruf mudhari' ini terletak di hadapan fi'il. Okey, kamu akan nampak huruf-huruf ni di hadapan sesuatu kata kerja mudhari'. Baiklah, yang ketiga tasrif al-fi'lul mudhari'. Okey, tasrif ni maksudnya macam mana kita nak menukar sesuatu kerja, kata kerja itu menjadi fi'il mudhari'. Maksudnya daripada kata kerja biasa, okey, daripada madhi kita nak tukar dia menjadi fi'il mudhari'. Kita nak tukar dia menjadi kata kerja yang sedang dibuat. Okey, so itu gunanya, itulah fungsi tasrif. Okey, jadi yang pertama, okey, tasrif ni dia ada wazan dia. Okey, supaya kamu mudah nak menukar sesuatu perbuatan itu, sesuatu fi'il itu kepada wazan yang betul. Okey, dan wazan-wazan ini akan mengikut dhamirnya. Okey, dia akan mengikut siapa pelakunya. Maksudnya, kalau pelaku itu muzakkar dan dia seorang, okey, huwa, maknanya wazannya akan menjadi yaf'alu. Okey, itu fungsinya. Okey, jadi maknanya kamu nak tukar sesuatu kata kerja itu kepada fi'il mudhari', kenal pasti dulu siapakah pelakunya, siapa orang yang buat perbuatan tersebut. Dia lelaki atau perempuan. Okey, kemudian step kedua, kenal pasti bilangannya berapa. Yang buat perbuatan itu seorang ke, dua orang ke, ataupun lebih daripada dua orang. Okey, jadi ini wazan-wazannya. Okey, huwa yaf'alu, huma yaf'alani, hum yaf'aluna, hiya taf'alu, huma taf'alani, hunna yaf'alna. Okey, jadi kalau kita nak kata dia buat, okey, dan dia itu lelaki, okey, seorang, jadi kita akan kata huwa yaf'alu. Okey, tetapi kalau yang buat perbuatan itu dua orang lelaki, okey, kita nak kata mereka berdua membuat. Okey, jadi kita akan kata huma yaf'alani. Okey, kalau kita nak kata mereka semua membuat, okey, dan mereka itu lelaki sahaja, okey, jadi kita akan kata hum yaf'aluna. Okey, manakala kalau kita nak kata dia perempuan, okey, membuat, dan perempuan itu seorang sahaja, okey, jadi kita akan gunakan taf'alu, hiya taf'alu. Okey, kemudian kalau kita nak kata mereka berdua membuat, dan mereka berdua itu dua orang perempuan muannas, jadi kita akan kata huma taf'alani.
Okey, dan kalau yang buat itu ramai perempuan, mereka semua perempuan membuat. Jadi kita akan kata hunna yaf'alna. Okey, saya bagi contoh kan. Okey, contohnya fi'il akala. Okey, fi'il akala. Okey, minta maaf tulisan saya tak apa nak cantik. Okey, jadi kita nak kata dia makan. Okey, yang makan tu Ahmad. Jadi kita akan kata ya'kulu Ahmad. Okey. Kalau yang makan itu perempuan, okey, dia makan. Fatimah makan. Okey, Fatimah sedang makan. Fatimah itu seorang perempuan. Jadi kita akan gunakan dhamir hiya, maka jadilah okey, ta'kulu. Okey, kenapa jadi ta'kulu? Sebab tengok kat sini huruf tambahannya ialah ta. Jadi kamu tuliskan ta. Kemudian fi'il asalnya apa? Akala. Jadi tambahkan. Okey, jadilah ta'kulu Fatimah. Okey, macam tu cara dia. Okey. Okey, sekarang kita tengok pula wazan fi'il mudhari' untuk dhamir anta, antuma, antum, anti, antuma, antunna. Okey. Bezanya tadi, kalau yang tadi dhamir ghaib, okey, yang ini dhamir mukhatab. Okey, kalau kita nak kata kamu, okey, sama juga anta, antuma, antum. Okey, yang ini untuk muzakkar. Okey, yang ini untuk muzakkar. Anti, antuma, antunna, yang ini kita gunakan untuk muannas. Okey, jadi wazannya anta taf'alu, antuma taf'alani, antum taf'aluna, anti taf'alina, antuma taf'alani, antunna taf'alna. Okey, jadi kalau kita nak cakap tinggal, kamu tinggal. Okey, kamu tinggal. Okey, dan kamu tu merujuk kepada lelaki. Jadi seorang kita akan guna anta. Okey, jadi contohnya fi'ilnya adalah kana, tinggal. Okey, kita nak kata kamu tinggal. Okey, untuk lelaki seorang. Jadi huruf tambahannya kat sini, huruf mudhari'nya adalah ta. Okey, kemudian gantikan fa, ain dan lam tadi dengan fi'il sakana. Okey, jadi kita tulis sin, kaf dan nun. Okey, jadi barisnya ialah taskunu. Okey, taskunu. Contohnya kita nak tanya seorang lelaki, di mana kamu tinggal? Okey, jadi kita akan kata aina taskunu. Okey, macam mana kalau kita nak tanya seorang perempuan? Okey, kita nak tanya dia, di mana kamu tinggal Fatimah? Okey, jadi Fatimah itu perempuan dan Fatimah itu seorang. Jadi kita akan gunakan dhamir anti. Okey, caranya macam mana? Okey, tuliskan dulu ta ni. Okey, kemudian fa, ain dan lam ini, okey, gantikan dengan fi'il sakana. Okey, kemudian tambahkan di hujungnya ya dan nun. Okey, ya dan nun ni. Kemudian kita bariskan. Okey, jadi atas kunina. Jadi kalau kita nak tanya Fatimah ataupun seorang perempuan di mana dia tinggal, jadi kita akan gunakan wazan taf'alina. Okey, anta taskunina. Kamu tinggal. Taskunina, kamu. Okey, kita gunakan ketika kita sedang bercakap dengan orang. Okey, seterusnya untuk dhamir mutakallim. Okey, maksudnya yang ini, wazan ini kita akan gunakan sekiranya kita sedang bercakap. Okey, maksudnya sebab apa saya kata sedang bercakap? Sebab ana ini maksudnya saya. Okey, dan nahnu ini maksudnya kami. Okey,
kedua-dua wazan ini boleh digunakan untuk muzakkar dan muannas. Maksudnya, tak kiralah yang sedang bercakap itu lelaki ataupun perempuan, kedua-dua jantina tu boleh gunakan wazan ini. Okey, so ana ini maksudnya, minta maaf, so ana ini wazan fi'il mudhari'nya ialah af'alu dan nahnu ini wazan fi'il mudhari'nya adalah naf'alu. Okey, contohnya saya nak kata saya sedang makan. Okey, jadi makan dalam bahasa Arab ialah akala. Okey, kita nak cakap saya sedang makan. Jadi tengok wazan ana. So di depannya ada hamzah. Kita letak hamzah. Kemudian fa'ala ini kita gantikan dengan akala. Okey, kita gantikan dengan akala. Okey, tapi belum selesai lagi. Sebab apa? Dalam bahasa Arab, hamzah dan hamzah tak boleh bertemu. Okey, tak boleh ada dua hamzah sebelah-sebelah. Okey, macam mana cara je? So, kita gantikan hamzah ni tadi. Okey, dengan tanda macam ni. Okey, maka dia akan jadi akulu. Okey, contoh lain. Saya bagi. Contoh kita nak kata saya sedang pergi. Okey, kena ingat mudhari' ni perbuatan yang sedang berlaku. Okey, jadi pergi dalam bahasa Arab zahaba. Okay, kita nak tukarkan saya sedang pergi. Okay, kita tambah dulu hamzah dekat depan sebab wazan untuk ana ialah af'alu. Okay, jadi hamzah dekat depan. Kemudian fa'ala ini kita gantikan dengan zahaba. Okay, jadi tulis. Okay, kemudian kita bariskan azhabu. Maka jadilah saya sedang pergi. Okey, macam mana kalau kita nak kata kami sedang pergi? Ingat tak kisahlah kami itu lelaki ataupun perempuan. Okey, jadi sama juga macam tadi. Okey, untuk nahnu kita tambahkan nun dekat depan. Okey, kemudian gantikan fa'ala itu, gantikan fa'ala ini dengan zahaba. Okey, jadi tulis. So, kita bariskan nazhabu. Okey, jadilah kami sedang pergi. Okey, setakat itu sahaja untuk hari ini. Wallahu a'lam.